Hai guys, pada video sebelum ini terdapat seorang subscriber yang komen, dia kata alah benda ini fake je, tak dapat pun loan ini kan. Jadi hari ini saya akan cuba untuk buktikan kepada korang yang di mana korang boleh buat loan tanpa perlu melalui bank lah, dengan hanya menggunakan Go Pinjam daripada Touch 'n Go. Dan sekarang ini saya berada dalam apps Touch 'n Go e-wallet yang mana korang boleh nampak inilah terletaknya Go Pinjam. Setelah pun masukkan gaji saya yang sebelum ini lebih kurang RM3,300 lah sebulan, dan kalau kita ikut dalam apps ni, bila korang masukkan gaji minimum adalah 800. Macam korang tahu gaji minimum adalah RM1,500, tapi apabila kita masukkan RM1,500 dia kata fail pula. Tapi kita faham lah sebab apa. RM1,500 ni pun most of Okey, maafkan saya, yang di mana setelah berapa kali saya cuba semula, nampaknya dengan gaji RM1,500 saya boleh layak mendapatkan pinjaman sebanyak RM1,000. So sebenarnya boleh, cuma mungkin korang kena try untuk beberapa kali ataupun cuba lagi dalam masa beberapa hari kemudian. So apabila saya cuba letak lebih kurang 3,000, dia berjaya pula lah. Dan slip gaji ini saya edit sendiri. Saya yang buat dekat Canva, saya tulis sendiri semua, memang cipta sendirilah. Bukannya bos saya cipta, saya yang cipta sendiri. So tiba-tiba saya boleh apply loan ini. Bila kita lihat dalam apps Go Pinjam ini, saya boleh mendapat up to 10,000k, iaitu saya boleh mendapat sehingga RM10,000. Kenapa saya nak buat pinjaman ini? Sebab saya sendiri pun dah tak ada duit. Sebab apa? Sebab hampir kesemua duit saya telah pun menggunakannya untuk membuat konten lah demi korang, iaitu RM1,000 untuk pergi ke Stashaway, RM1,000 lagi pergi ke Y Invest, lepas tu beli Bitcoin hari-hari, lepas tu KWSP lagi, tax lagi. So senang cerita, semuanya telah pun habis ataupun licin untuk buat konten kepada korang saja. So korang kena appreciate lah sikit saya punya effort untuk korang ini semua. Tapi tak apa, untuk hari ni kita akan buat loan lah. Alang-alang contoh macam saya tengah terdesak kan. So saya akan tekan continue now. So dekat sini korang boleh adjust lah berapa sahaja yang korang nak, and korang boleh tekan gambar pensel kat tepi ni, korang boleh pilih lah berapa yang korang nak kan. Untuk saya nak pinjam sekali ganda lah gaji saya, iaitu lebih kurang 3,000 lah. So biasanya untuk selamat ataupun nak fikir boleh bayar ke tak boleh bayar balik, bila korang ambil sekali ganda gaji korang, maknanya bulan depan korang tak ada gaji lah, macam tu lah. Ni kira macam kalau korang gaji kita akan panggil advance lah. Maknanya company akan bagi advance. So next month punya payment ataupun gaji korang, dia akan deduct lah korang punya advance. So ini saya anggap macam advance lah. So saya akan cuba hentam 3k. Saya pun tak pasti sama ada kita punya benda ini akan berjaya ataupun tidak, tetapi kita tak apa, kita akan teruskan, kita akan cuba tekan next. Berapa lama nak bayar? Kalau advance biasanya dia akan deduct full lah, tapi sebenarnya boleh pilih juga, depend lah kepada HR ataupun company korang tu rajin tak rajin nak layan korang kan. Dia orang pun banyak kerja, nak layan korang ni dah macam apa. Tapi yang bagusnya dekat sini, dia akan terus tunjukkan korang punya berapa banyak interest yang akan dikenakan kepada korang. So korang daripada sini korang dah boleh, awal-awal lagi dia dah bagi tahu berapa banyak interest yang korang kena. So tak adalah korang rasa tertipu ke, terkilan ke, tercedok ke, sebab korang sendiri yang dah decide untuk mengambil pinjaman ini. Better daripada pinjaman-pinjaman berlesen di luar sana. Yang tu korang memang elakkanlah sebaik mungkin. So kita akan cuba pilih 3 bulan dan interest yang dikenakan lagi murah daripada 2 bulan. Saya sangat pelik lah kat sini. Korang boleh nampak kat sini. Saya silap. Walaupun dia berkurang, tetapi ini adalah setiap bulan. Maknanya setiap bulan 50, 50, 50, 153. Tetapi kalau kita ambil 2 bulan, 60, 60, maknanya RM120. Memang logik lah kan. Lagi lama saya membuat pinjaman, lagi banyaklah interest yang saya dikenakan. So kalau saya membuat 12 bulan, sebulan kena bayar RM270. So macam wah, relax lah. 200 je sebulan. Tapi sekarang enggak, saya dapat RM3,000, which is banyak lah kan. Tetapi korang akan dikenakan interest banyak RM20 sebulan. So kalau kita darab dengan 10, 200 tambah lagi 2, RM240. So itu adalah interest untuk berapa lama? Untuk 12 bulan. Memang korang dengar sikit kan, 200 je. Tetapi kalau korang cuba reflectkan dalam percentage supaya korang boleh nampak lah berapa persen korang punya interest yang dikenakan kepada korang. So daripada situ korang boleh nilai berbaloi ke tak berbaloi, ataupun personal loan dengan bank lagi senang ataupun lagi murah lah. Biasanya memang akan lagi murah, cuma dia tak senang dan susah nak di-approve lah. Sebab dia apa?
dia nak kontrol dia punya risk. Dia tak akan bagi duit dia orang sesenang itulah. Oh, nampak tak? Bila saya kurang kan, dia akan keluar gambar perempuan ni. Pandai dia. Dia kata, "Hi kawan, why not reduce your installment amount by switching to 12 month and paying only 270 a month?" Nampak tak? Dia dah hasut kita supaya kita ambil yang paling lama. Nampak tak betapa bijaknya dia supaya dia dapat menghasilkan interest yang paling tinggi tapi dalam masa memberi kesakitan kita yang paling rendah. Tapi sebenarnya kita faham lah sebab apa. 270 sebulan ni quite doable lah. Orang kata nak dapat 270 sebulan ringgit ni lagi senang lah bila kita compare dengan lagi short term. Kalau even kita ambil separuh pun sebulan RM541 yang bawah ini, which is sakit jugalah. And then kalau kita pergi lagi 3 bulan, separuh lagi 800 sebulan geng. Sakit sebenarnya. And then kalau kita ambil 2 bulan, 1,500 sebulan, which is memang saya rasa diorang sendiri pun tahulah yang di mana delinquency ataupun kebolehan untuk melaksanakan hutangnya lebih rendah lah kalau ambil yang payment tinggi ataupun short term ni. So diorang lebih prefer untuk korang ambil yang long term lah sebab murah bulan-bulan, so memang korang boleh bayar dan dalam masa yang sama bank ataupun pihak pinjaman ini dapat menerima bunga ataupun riba yang lagi banyak lah. Kita akan terimalah suggestion ni, kita akan buat loan 3K demi korang. So korang boleh nampak dekat sini kita ada 2 bulan dan juga 12 bulan. Apabila 2 bulan, total interest yang akan dikenakan kepada korang adalah RM120. Tetapi untuk 12 bulan dengan bayaran bulanan yang lebih rendah, total interest yang dikenakan kepada korang adalah RM240. So korang kena buat decision adakah berbaloi perbezaan RM120 ini. Dan macam korang tahu, lagi lama korang lagi relax lah, tapi korang akan terikat dengan bebanan hutang lah, yang mana korang sendiri pun tahu betapa tak bestnya hidup dalam keadaan berhutang ni. Kalau diberi pilihan, memang semua orang nak hidup tanpa hutang kan. Saya akan pilih 2 bulan saja. Okay, jadi bila kita tekan dekat sini, arrow bawah ini dia akan tunjuklah berapa interest rate, iaitu monthly interest rate adalah 2% lah. First annual interest rate akan dideterminkan oleh CIMB Bank dan akan ditunjukkan di Go Pinjam Dashboard once approved. 2 kali installment pembayaran bulanan 2 kali, dan kalau anda lambat bayar, interest yang akan dikenakan kepada outstanding tersebut adalah 1%. So dia dah bantai korang 2% sebulan, lepas tu dia bantai lagi 1% kalau korang lambat bayar. Lagi lambat korang bayar, dia akan compounding lah, which is sakit lah sebenarnya kalau dia dah start compounding tu lah. Benda ni memang sangat risiko. Kalau korang boleh elakkan. Kalau korang tak boleh elakkan, korang layan je lah kan. Korang decide sendiri. And then saya akan tekan next. So dia akan suruh masukkan lah saya single, bachelor, Bumi Putra. Okay, so dia akan tunjukkan semua detail ini. Make sure detail yang korang isi ini adalah tepat sebelum korang submit korang punya loan application ini. Alright, almost there. Just one more step and your application for 300 will be processed. Update your monthly income. Wah, so monthly income dia dah jadi 4250. So kita kena approve, kita kena add document. Okay, so saya dah update saya punya income 4292. Lepas tu saya dah upload saya punya slip gaji. Tak tahulah dia minta apa, tapi saya main upload slip gaji. And then select account for loan amount to be disbursed. So saya akan pilih e-wallet lah, suruh dia masuk dalam e-wallet. Lepas tu nanti korang boleh withdraw, sama je lah. So kalau nak masuk bank terus. Kalau nak masuk e-wallet pun e-wallet. So nanti korang boleh withdraw masuk bank, sama je lah. Cuma leceh sikit one step. Alright, jadi sekarang ini kita sedang tunggulah your request in being reviewed. Kalau dia kata kat sini, bila once dah approve, kita akan dapat SMS. Okay, kita akan jawab okay. So kita boleh tengok lah dekat dashboard ni, kita punya progress lah, status dekat bahagian bawah ini. So dapat, tak dapat. Tapi kita kena buktikan yang kita boleh dapat. Sebab apa? Subscriber kata tak dapat kan, kita akan bukti yang benda ini boleh dapat sebenarnya, walaupun saya tak tahulah. So kita akan forward pada masa depan. Later. Alright guys, so tadi dia ada keluar error lah. Dia keluar error yang di mana dia suruh saya upload lagi lah, iaitu KWSP punya statement ataupun EPF punya statement. So saya hantar lah dulu. Saya hantar latest payslip dan juga EPF KWSP. So saya hantar dulu, terus kita dapat SMS. Dan inilah SMS dia. Dia tulis, "Congratulations, your Easy Tunai loan has been approved. You may contact CIMB." So dia telah pun berjaya. Dia telah pun hantar noti. Tahniah, anda punya loan telah pun di-approve dalam masa beberapa jam saja. Dan ingat, hari ini adalah hari Sabtu. So kalau korang pergi bank hari Sabtu, memang korang kena tampar lah dengan bank tu kan. Maknanya bukan kena tampar lah. Biasa kan bank tutup kan, tampar dengan kesedihan lah bank tutup. Tapi sekarang saya tak tahulah, rasanya Sabtu Ahad pun bank dah buka lah. Tapi biasalah kan tutup. Tetapi loan kita approve dalam jangka masa yang sangat-sangat singkat.
sangat-sangat petik jari je kan. So selepas itu dia akan keluar macam ni lah, pending acceptance. Maksudnya kita kena accept dahulu. Walaupun kita dah loan tu dia approve kita, tapi kita pula yang kena accept. Kita yang kena macam kena bagi authority lah, authorization ataupun kena sign lah, tapi tak ada apa-apa pun, tekan button sahaja. So dia akan keluar kat sini, your request have been approved. The loan RM3,000 telah pun di-approve oleh pihak CIMB dan ini adalah interest yang di-charge lah, lebih kurang RM120. Interest rate-nya adalah 24% per annum. Memang kau gila-gila kan dia punya interest rate. Nampak tak? Saya sanggup bayar RM120 ni untuk buat konten untuk korang tau. Sanggup berhutang untuk buat konten. So korang tekan button like, tekan button subscribe, itu saja yang saya minta. Duit ni akan dapat cara instant. Final payment amountnya kita akan bayar setiap bulan. Frekuensi adalah monthly. Korang akan kena tanda tick and then apply and proceed. So apa yang jadi seterusnya, dia kata kat sini your loan will be disbursed soon. So maknanya lepas korang tekan acceptance, duit tu akan masuk lah. And lepas tu kita dapat lagi SMS, dia kata dekat sini your Easy Tunai loan has been processed dan akan di-disburse, akan masuk dalam account yang korang pilih tadi. Dan jeng korang boleh nampak apa yang berlaku kat atas ni. Itu maksud duit kita telah pun masuk. So kita tekan transaction history yang ini and then korang boleh nampak lah dekat sini go pinjam disbursement telah pun masuklah ke dalam kita punya account Touch 'n Go. So korang suka hati lah, korang nak buat apa kan, korang boleh pakai duit now, pergi kedai mana kan ada pakai Touch 'n Go kan, boleh. Korang nak transfer masuk bank pun boleh. Korang nak bayar loan ke apa kan, biasa orang pinjam ni sebab nak bayar loan lah kan, terdesak kan, tapi kenalah korang 24% interest rate. Kalau lah kad kredit pun geleng kepala tengok interest rate yang dikenakan oleh Touch 'n Go. Tapi memang sangat mudah, tak sampai beberapa jam. Kalau saya buat betul tadi, mungkin sejam 2 jam je saya dah dapat lah. Memang orang kata instant petik jari, semudah ABC. So guys, nampaknya kita dah berjaya buktikan yang kata-kata oleh subscriber kita yang sebelum ini, yang dikata benda ini semua fake, memang tak akan dapat loan ni. Tapi saya dah berjaya buktikan depan mata korang, dalam masa sejam 2 jam saja kita dah berjaya dapatkan dividen ini. Loan ini memang sangat mudah, tapi boleh memakan diri lah kalau korang tak pandai kontrol korang punya nafsu. Korang tak tahu nak differentiate apakah keperluan ataupun apakah kemahuan. Sebab apa? Boleh jadi saya guna duit ini instead of saya membayar keperluan hidup, boleh jadi saya membeli iPhone yang baru kan. Manalah tahu kemahuan ataupun nafsu kita yang membuat ini. So benda ini sangat berbahaya lah. So kalau korang memang tahu korang tak mempunyai disiplin kewangan yang tinggi, korang janganlah guna benda ini. Tapi kalau korang tahu dengan jelas apakah matlamat yang korang ingin capai, korang bolehlah guna loan ini. Sebab loan ini boleh selamatkan korang ataupun boleh makan korang. So guys, korang rasa macam mana? Adakah korang berminat nak guna Touch 'n Go pinjam ini? Adakah ianya bakal memberi manfaat kepada anda ataupun ia hanyalah sebuah perangkap yang akan menjerat kita jauh ke dalam lubang yang hina? Apa yang saya cakap ni saya pun tak tahu. Korang komen saja apa yang korang rasa. Adakah ianya bakal dapat membantu ke anda daripada mengalami situasi yang lebih dahsyat lah apabila tidak mempunyai cukup wang pada zaman sekarang. So guys, korang komen saja. And juga kalau korang juga belum lagi tekan button like dan subscribe, nak minta tolong korang tekan sekarang juga. Korang memang terbaik dan saya berjaya buktikan yang kita semua bisa berjaya. So guys, kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.